Terdahulu Tun Dr. Mahathir menerima kunjungan hormat delegasi Rusia. Mereka diketuai Presiden Kribrum, JSC, Igor S. Ashmanor dan Pengarah Hal Ehwal Ekonomi Antarabangsa dan Perhubungan Kerajaan, Pavel V. Ponomarev. Turut membuat kunjungan Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan, Jeneral Besara Datuk Paduka Seri Aminuddin Ehsan Saiful dari Brunei. Beliau menyampaikan penghargaan negaranya atas jemputan selain mengucapkan tahniah atas kejayaan penganjuran Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019. Selepas itu, Tun Dr. Mahathir menerima kunjungan Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman bersama 5 wakil belia dari Syria, Maghribi, Macedonia, Pakistan dan Jepun.